Alhamdulillah. Ternyata ada belum di sini. Ada lagi. Terima kasih banyak. Maaf, ada lagi. Setelah ini kita nak pergi di Kampung Tasik. Yang pada sini jaraknya Hari ini kita nak bagi sini dulu Ramai lagi. Biar hujan takkan kering, biar mentari belum menjelang, tak harus lagi kita merusing. Ingatlah kita kepada Tuhan, hari ini adalah nyata, kemarin hari takkan diulang. Kita kapur senuh, kapur senuh ni selain mengatur, kat adun. Lepas tu putuh makan ni, juga putuh api dan air. Kita nak pergi bantu weh daripada petani kepada kampung tu. Dah, insya-Allah kita pergi. Bawa batu kita tak apa, nak makan tak boleh aja. Gata mana? Mana gata? Mana gata? Dia nak gata. Tak apalah weh. Tak boleh apa dah? Boleh lah. Boleh. Terima kasih banyak dah. Ya, ya. Bawa boleh ngomong. Mari buah. Ya, tak boleh. Kita nak jalan. Haa. Puluh. Jadi bagi pihak tu air rumah. Tak tahulah nak ucap lah kawan tu. Tak. Tengok. Kerana kita sini tu tak ada keadaan yang perlu sangat ke bantu. Kita tengok orang tani dalam kesusahan. Demo banyak juga. Demo perai lagi. Tapi dia pun boleh buat benda lagu ni. Jadi ibu jangan risau, luar masuk ibu kaki pun tak ada lagi nak. Terima kasih kerana anda seperti membantu kami. Walaupun susah, kita Nabi sebut orang mukmin ni, kalau dia buat dalam hidup dia kena cara, boleh jadi kebajikan belakang dia. Nabi sebut ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair. Heri orang mu'min ni, Tuhan buat gapo yang berlaku pada dia tu menjadi kebajikan pada dia belakang. Ucap terima kasih pada tenaga kerja semua, walaupun buat insaf diri dan juga lembaga lain lagi, saya-saya lagi. Dan terima kasih banyak-banyak. Dan tak lupa lagi, terima kasih pada semualah bantuan daripada orang kampung, juga bantuan daripada masyarakat, juga bantuan daripada tempat-tempat masing-masing, maupun dengan duit ataupun berharga ataupun minuman makan ni semua tu. Terima kasih semua. Lepas tu saya yakin kata banyak orang nak pergi lagi, juga harap atau banyak lagi orang duduk bersama kita. Agak kata musibah terik ni bukan musibah betul-betul bala tak lah. Orang kata ujian tu hai untuk nak gerak wikabat umat kita ni perlu ada bantuan lagi.